Sudah, jangan lagi kembali. Hei, bidik lah dulu. Kamu tidak percaya, cari station lain. Nanti nanti. Cari station lain. Cari station lain. Woi, pandai baru lah. Dia main bidik. Bijak ini, bijak. Boleh jadi polis. Kalau saya kan, tengok baca soalan berapa dia mau. Pemulihan, boleh baca kan? Ada alih kumpulan, Pak. Bincang-bincang sama nak. Oh. Nah, ustaz lagi. Woi. Wow. Game bola. Wow. Oh, security mesti champion. Tutup mata lagi. Bola dulu, Ge. Bola. Woi.